tujuan program sebegini adalah untuk menjalankan sedikit sebanyak, untuk meringankan sedikit sebanyak beban masyarakat yang terkesan, serta sebagai tanda sokongan dan memberikan semangat kepada masyarakat untuk terus berjuang bersama-sama kita dalam menghadapi pandemik COVID-19 ini. Untuk makluman juga, selain daripada program-program yang dijalankan oleh IPD-IPD di Kontijen Kuala Lumpur ini, pihak PECAP Kontijen Kuala Lumpur, iaitu Persatuan Isteri dan Keluarga Polis, turut ada menjalankan program yang seperti ini, di mana pihak kami akan mengenal pasti pihak-pihak yang membantukan, memerlukan bantuan. Kami akan hulurkan bukan sahaja bantuan dari segi pemberian makanan ataupun keperluan asas, tetapi juga kami akan membesarkan untuk bantuan dari segi aspek mental, di mana kita akan menyalurkan perkhidmatan counseling sekiranya perlu. Okay? This is a very hard time for everybody, and I think both physically and mentally we should be assisting the public.